wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabar. Ya. Pokok senang. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Tahniah Datuk Seri yang digunakan oleh. Ya, tahniah juga Negeri Kedah. Saya nak mulakan perbahasan saya pertama sekali. Hebat pakaian Pokok Senar ni, cantik nampak. Nak mengucapkan tahniah kepada pasukan Kedah dalam pertandingan bola sepak semalam yang berjaya mengalahkan Selangor dan menjadi juah-juahan kepada Piala TM Piala Malaysia bagi 2016. Dan tahniah kepada seluruh penyokong-penyokong Kedah puluhan ribu semalam berhimpun di Stadium Shah Alam bagi memberikan sokongan yang tidak berbelah bagi kepada pasukan kesayangan ke bawah Duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong yang merupakan Sultan Negeri Kedah Darul Aman. Dan saya menganggap bahawa kemenangan semalam daripada komitmen pasukan Negeri Kedah dan juga rakyat Negeri Kedah seluruhnya adalah merupakan hadiah anugerah yang tidak yang sangat bermakna kepada ke bawah Duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong yang akan kembali ke Negeri Kedah untuk bersemayam di Istana Anak Bukit pada 12 hari bulan 12 nanti yang mengakhiri khidmatannya sebagai Yang di-Pertuan Agong. Daulat Tuanku dan Patik sangat menghargai kasih sayang Tuanku kepada rakyat Negeri Tuanku dan apatah lagi keperhatian yang sangat besar kepada pasukan bola sepak Negeri Kedah. Datuk Seri Speaker, saya ingin juga menyebut bahawa kekesalan saya semalam ialah dalam pertandingan akhir itu ketidakhadiran Menteri Belia. Dan saya boleh dikatakan begitu kerap menghadiri final bola sepak Piala Malaysia ini. Kerana saya menganggap bahawa ini walaupun taklah sama macam Liga Premier, Premier League, tetapi di negara kita inilah dia Premier League-nya. Inilah Premier League-nya. Yang sepatutnya bagi saya lah bahawa sebagai sebuah kerajaan, Menteri Belia dan Sukan, walaupun ini diuruskan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia, sewajarnya bagi saya Menteri Belia dan Sukan sepatutnya hadir. Bukan Menteri Belia sekarang saja, Menteri Belia sebelum ini pun tidak kelihatan dalam beberapa game yang saya pernah menghadiri finalnya, tidak ada kelihatan. Ini sangat tidak wajar. Dan begitu juga saya menyatakan kesal terhadap Presiden Presiden FM juga tidak hadir. Padahal ini merupakan program yang dikendalikan oleh FM sendiri. Ini sangat-sangat tidak wajar dan saya harap bahawa perkara ini tidak harus berulang lagi pada pertandingan akan datang. Yang ketiganya yang saya nak sebut ialah berkaitan dengan bajet ini, belanjawan ini. Saya lihat bahawa tiada suatu yang pelan untuk mengatasi hal-hal yang berkaitan dengan ketirisan, kebocoran, keborosan yang disimpul sebagai satu kecurian wang negara yang berlaku selama ini. Ini sangat tidak sewajarnya. Walaupun bagaimana bentuk, banyak mana peruntukan yang kita peruntukkan, tetapi kita tidak ada satu plan yang strategik bagaimana untuk nak menghalang dan mengurangkan ketirisan dan kebocoran ini. Kerana ini merupakan isu yang sangat penting, yang sangat besar. Kerana dalam bajet kali ini disebut bahawa ada peruntukan bekalan air bersih 732 juta, tabung bekalan air bersih 500 juta, geran berkaitan dengan air bersih untuk 156 dan juga yang lain-lain lagi berkaitan dengan air bersih. Sedangkan kita telah pun diperlihatkan bagaimana isu salah guna terhadap peruntukan yang diluluskan di parlimen ini kepada program bekalan air bersih di negeri Sabah umpamanya. Jadi apa jaminan bahawa peruntukan yang disebut di dalam bajet ini tidak akan berulang seperti mana apa yang berulang di negeri Sabah baru-baru ini? Jadi ini yang sangat membimbangkan saya, apatah lagi Datuk Seri Yang di-Pertua, bila kita lihat peruntukan bajet untuk SPRM dan juga Jabatan Ketua Audit dikurangkan. Sedangkan ini merupakan dua institusi yang banyak diberikan tanggungjawab untuk memastikan pencegahan kepada berlakunya ketirisan, kebocoran dan pembadiran serta kecurian wang negara. Dua institusi kerajaan yang diberikan tanggungjawab ini. Sedangkan peruntukan untuk kedua-dua ini SPRM telah dikurangkan dengan begitu-begitu besar, termasuk dalam hal-hal yang berkaitan dengan penyiasatan. Bagaimana nanti SPRM akan dapat mengendalikan siasatan-siasatan yang lebih terperinci kalau peruntukan itu telah pun dikurangkan. Begitu juga dengan Jabatan Ketua Audit yang dikurangkan
daripada 136 juta kepada 135 juta, malah dalam bahagian perkhidmatan daripada 48 juta kepada 19 juta. Jadi sudah tentu ini akan menyekat jabatan ketua audit itu sendiri dan akan dapat mengurangkan je khidmat mereka dalam nak memastikan supaya wang negara yang merupakan wang rakyat ini tidak akan berlaku ketirisan dan kebocoran. Ya. Boleh masuk. Terima kasih. Saya tertarik, terima kasih Datuk Speaker. Saya tertarik dengan hujah Pokok Sena berkenaan dengan Sabah, terlebih lagi Jabatan Air. Setujukah Pokok Sena dengan pengurangan belanjawan ataupun bajet bagi SPRM, bolehkah wang yang telah diseta 100 lebih juta itu diberikan kepada SPRM jika mereka dapat convict ataupun dakwah dengan sukses orang-orang ini? Ya, saya sangat bersetuju Datuk Seri Yang Dipertua, oleh kerana pengurangan bajet ini, maka sudah tentu bahawa kalau itu dapat dibuktikan dan dapat didakwa mereka yang bersalah ini, maka wang itu harusnya diberikan, diambil, dirampas dan kemudiannya diberikan, peruntukkan kepada SPRM dan juga bagaimana seperti mana Jabatan Ketua Audit untuk menjalankan siasatan mereka ke atas peruntukan-peruntukan yang lain, kes-kes yang lain. Terima kasih dan saya harap menjadi sebahagian daripada ucapan saya apa yang disebut oleh penampang tadi, bukan penampang. Datuk Seri Yang Dipertua, saya juga ingin nak bertanya kepada pihak kerajaan berkaitan dengan Jabatan Ketua Audit ini. Kerana pada ini isu satu, isu berkaitan dengan pengurangan bajet. Tetapi saya juga begitu sangsi apabila Jabatan Ketua Audit tidak dapat menjalankan peranannya yang terbaik di dalam dalam memberikan maklumat kepada parlimen ini, kepada rakyat melalui parlimen ini. Contohnya, pada 21 Mac 2016 tahun ini, Ketua Setiausaha Negara telah mengumumkan penubuhan pasukan siasatan bebas bagi menjalankan proses pengauditan forensik ke atas kementerian belia dan sukan dan agensi-agensi di bawahnya. Merujuk kepada Hansard Dewan Negara 3 Mei 2016 dalam halaman muka surat 12, Menteri Belia dan Sukan telah mengesahkan bahawa KBS telah diaudit oleh pasukan siasatan bebas dan memaklumkan bahawa pengauditan hampir selesai dibuat oleh pasukan ini. Sehingga hari ini saya tidak nampak KBS dan agensinya, adakah KBS dan agensinya benar-benar telah diselesaikan pengauditannya dan apakah skop pengauditan yang telah dijalankan oleh pasukan audit forensik khas ini yang dikendalikan oleh pasukan daripada Jabatan Ketua Audit Negara. Dan saya harap bahawa hasil daripada pengauditan forensik ini harus dibentangkan di parlimen, ditabelkan di parlimen ini, diberikan kepada ahli-ahli parlimen untuk pengetahuan, untuk kita melihat sejauh mana keseriusan kerajaan dalam bertindak nak menyelesaikan masalah ini tidak berulang. Saya bimbang kerana apa yang saya difahamkan, audit yang dikatakan audit forensik ini, yang dijanjikan ini tidak meliputi keseluruhan kementerian belia dan juga agensi-agensi di bawahnya. Hanya tertumpu kepada skop pengauditan berkenaan dengan isu sindiket seleweng dana kerajaan lebih 100 juta di bawah kumpulan wang amanah negara ataupun KWASN sahaja. Jadi ini tidak menepati kepada apa yang telah disebut oleh KSN ataupun Ketua Setiausaha Negara yang nak supaya pasukan khas audit forensik ini akan menjalankan auditnya menyeluruh KBS dan juga agensi-agensi di bawahnya. Jadi sebab itu saya harap bahawa pengauditan ini harus bila telah dibuat mesti dibentang kepada parlimen dan saya harap sebelum berakhirnya sidang parlimen ini akan dapat dikemukakan kepada ahli-ahli parlimen tentang hasil pengauditan ini. Kerana saya dapati bahawa banyak perkara-perkara yang harus diberikan tumpuan oleh Jabatan Ketua Audit Negara untuk audit secara keseluruhan, kerana dia membabitkan banyak program-program besar, apatah lagi dia membabitkan juga hal-hal berkaitan dengan soal bagaimana dia parking wang, parking duit
Duit-duit yang diparking kepada agensi-agensi khususnya membabitkan grant daripada kerajaan, daripada kementerian belia. Jadi yang membabitkan MBM, Majlis Belia Negara, bukan sahaja membabitkan Majlis Sukan Negara. MBM, Majlis Belia Malaysia, MBM, Majlis Belia Malaysia juga merupakan tempat untuk kementerian belia untuk parking duit. Dan kita nak lihat sejauh mana wang itu benar-benar dibelanjakan untuk kepentingan golongan belia di dalam negara kita. Yang keempatnya, saya nak Datuk Seri Yang Dipertua, saya telah pun mengemukakan soalan pada 25 hari bulan 10, soalan yang nombor 33 kepada pihak Menteri Keuangan tentang kriteria pemilihan dan pelantikan CEO MAS yang baru, Peter Bellew, yang merupakan rakyat asing, bukan rakyat Malaysia. Dan adakah kerajaan mendapati tiada lagi rakyat peribumi Malaysia yang berkelayakan untuk menjawat jawatan CEO MAS? Jawapan yang diberikan kepada saya, satu pencarian domestik dan antarabangsa telah dijalankan untuk mencari calon bagi mengganti Christopher Muller yang merupakan CEO asing sebelum daripada Peter Bellew ini. Satu pencarian telah dibuat untuk pastikan calon-calon yang bersesuaian dan berpengetahuan luas dalam sektor penerbangan serta mempunyai pengalaman kukuh dalam pengstrukturan semula syarikat penerbangan. Bagaimanapun, buat masa ini tiada calon tempatan yang didapati mempunyai kelayakan dan pengalaman bersesuaian untuk dilantik sebagai CEO kepada MAS dan juga, yang juga merupakan CEO kepada MAB. Ini satu yang sangat memalukan apabila pihak kerajaan mengatakan bahawa tiada calon yang ditemui, iaitu calon-calon daripada rakyat Malaysia. Tak kiralah sama ada daripada orang Melayu ke, daripada orang Cina ke, daripada orang India ke, daripada orang Daban, orang apa nama, Kadazan ke, Iban ke, Dayak ke, dan sebagainya. Tapi tak ada. Cari seluruh dunia, seantero dunia, tak ada. Dalam dan luar negara, tak ada rakyat Malaysia yang berkebolehan. Jadi, satu yang sangat memalukanlah, seolah-olah jawapan kepada saya daripada Kementerian Keuangan ini menganggap bahawa tak ada siapa rakyat Malaysia, bodoh belaka. Bodoh belaka, tak reti nak jadi CEO mana, tak boleh. Tak ada pengetahuan, tak ada pengalaman, tak ada kebolehan. Padahal bagi saya, kalau kita lihat nak banding dengan CEO-CEO yang kita ambil daripada luar ini. Contoh, Datuk Seri Yang Dipertua. CEO dulu, saya persoalkan berapa banyak jumlah wang yang kita bayar kepada dia? Berapa juta? Selama 2 tahun dia berkhidmat. Selama 2 tahun dia berkhidmat dengan MAS sebagai CEO MAS. Apa perubahan yang dia buat? Apa yang dia buat? Dia buat, dia tutup laluan. Jual barang, tutup laluan, tutup stesen MAS, tutup laluan penerbangan MAS dan sebagainya. Buang pekerja. Buang pekerja. Tak, inikah ukuran pencapaian yang kita ambil? Saya ingat kalau inilah, lebih baik kita ambil rakyat yang duduk di tepi jalan pun boleh jadi CEO. Siapa-siapa pun boleh jadi CEO. Sedangkan, dimaklumkan kepada saya bahawa mula bila diberikan jawatan kepada dia, yang dia buat ialah bila dia tutup laluan, dia tutup laluan MAS khusus ke Europe, yang hanya tinggal hanya London saja, dia tutup ke Europe. Kemudian dia buat code sharing dengan Emirates. Dia buat code sharing dengan Emirates, dan code sharing dengan Emirates pun tidak menguntungkan MAS kerana tidak menggunakan pesawat MAS. Sebaliknya menggunakan pesawat Emirates. Menggunakan pesawat Emirates. Tak untung. Tak untung MAS lah. Guna pesawat Emirates. Kita hanya tumpang untuk bawa penumpang jual tiket, bawa penumpang naik saja. Jadi ini bagi saya suatu yang sangat malang kepada negara kita. Yang peliknya bila dia buat kerjasama dengan Emirates ini, dia berhenti, dia ditawar jawatan penting dalam Emirates. Dan Peter Bellew ini kalau tak silap saya, pada waktu mula Christopher Muller menjadi CEO, dia merupakan COO, kalau tak silap ingatan saya, COO, Chief Operation Officer, COO. Bermakna bahawa
Sudah tentu sewaktu mula nak buat keputusan memberhentikan laluan mas ke Europe ini dan membuat code sharing dengan Emirates, sudah tentu dengan pakatan kerjasama daripada pandangan daripada Peter Bellew, iaitu kerana dia merupakan CEO yang bertanggungjawab terhadap operasi mas secara keseluruhannya. Jadi kita pergi ganti pun orang yang akan dapat bekerjasama dengan mula yang telah pun lari meninggalkan mas pergi kepada Emirates. Apa kepercayaan kita kepada Bellew yang Peter Bellew ini boleh membawa kebaikan dan keuntungan kepada mas dan kepentingan pekerja-pekerja mas yang merupakan anak bangsa Malaysia ini. Ini satu sangat yang saya cukup kecewa, sedangkan kita mempunyai ramai orang kalau dilihat kepada kemampuan-kemampuan rakyat Malaysia yang mampu untuk mengendalikan mas. Kita ada CEO Prodor, kita ada CEO seorang wanita Azrin, CEO AS ya umpamanya. Walaupun kita ada masalah-masalah dengan Air Asia, tetapi Azrin itu CEO Air Asia yang merupakan seorang yang ada pengalaman, anak bangsa Malaysia. Yang kalau diukurkan dengan kepercayaan yang boleh kita berikan kepada orang luar, kepada orang putih, kenapa kita tidak boleh beri kepercayaan kepada rakyat Malaysia? Begitu juga dengan CEO-CEO syarikat-syarikat yang lain yang ada di dalam negara kita yang merupakan anak bangsa yang mempunyai kebolehan-kebolehan yang sangat tinggi. Dia bukan sahaja terhenti di situ. Sekarang ini ada 4 orang. Pokok senang. Mencelah sekejap. Ya, ada tinggal 3 minit. Ringkas. Saya nak tanya, belenggu emas ini, Malaysia Airlines yang mengupahkan CEO orang asing. Jadi keputusan korporat telah dibuat. Jadi sekarang ada belenggunya. Harus pihak mana yang membebankan tanggungjawab ini? Sama ada khazanah ataupun Kementerian Kewangan? Ya, minta penjelasan. Ya, bagi saya kedua-duanya, khazanah dan juga Kementerian Kewangan. Karena khazanah itu diketuai, dipengerusikan oleh Perdana Menteri sendiri bertanggungjawab sebagai pengerusi khazanah. Khazanah seolah-olahnya tak buat apa-apa semakan terhadap pelantikan orang ini, kemampuan dan keupayaan. DCA tidak pernah diambil, Jabatan Penerbangan Awal tidak pernah diambil pandangan bagi saya. Seolah-olah mencari seseorang yang berkebolehan dalam industri penerbangan. Sepatutnya tanyalah kepada orang-orang yang ada pengalaman, ada kebolehan, ada kepakaran. Dan hari ini, umpamanya contoh 4 orang saya katakan tadi. Peter Bellew, CEO. Paul Keir, Technical Director. Yang jaga bahagian engineering. Baik. Isu Paul Keir. Yang jaga technical engineering ini. 2 minggu sudah dipanggil oleh DCA untuk temuduga. Saya dipahamkan DCA reject. DCA reject. Maknanya dia tidaklah mayat, begitulah apa yang dipahamkan kepada DCA reject. Maknanya dia ni tidak ada kebolehan, dia tidak ada kepakaran. Dia bukan dalam bidang untuk boleh diberikan tanggungjawab untuk mengendalikan jabatan kejuruteraan mas. Saya takut nanti hari sekali dia beli kapal terbang potong. Macam mana apa isu kereta potong lah. Dia beli kat kedai BC Bohok. Kebimbangan saya begitulah, soalannya begitulah. Walaupun itu tak mungkin berlaku lah, tapi itu yang gambaran ketidakpuasan hati di kalangan kita. Jadi macam mana dia nak fit sebagai seorang ketua jabatan kepada kejuruteraan sedangkan DCA sini memperakui dia tidak ada kebolehan? Apa khazanah buat? Sepatutnya khazanah kena tanya DCA dulu. Sepatutnya panggil DCA hampir tengok dia ni, cek dia ni betul ke dia boleh buat kerja ke sebagai ketua jabatan dia, nak handle dia, tanya kebolehan, hantau ke apa benda yang berkaitan dengan kejuruteraan emas. Sepatutnya begitu. Khazanah tak tanya, Kementerian Kewangan tak tanya, kerajaan tak tanya. Akhirnya kita ambil, kita bayar gaji banyak, gaji yang terpaksa kita bayar, akhirnya tidak memberikan apa-apa pulangan yang baik. Dan akhirnya yang kita nampak ramai pekerja-pekerja yang nak dibuang. Dan sekarang saya dipahamkan bahawa ada orang-orang akan memasukkan kumpulan engineering technical ini daripada syarikat Lufthansa.
akan dibawa masuk. Jadi di mana sedangkan kebolehan daripada engineering yang mas ini yang telah diperakui oleh syarikat-syarikat penerbangan dunia, kerana banyak kapal terbang mereka, pesawat mereka dihantar kepada bahagian engineering mas. Tiba-tiba nak dibawa masuk daripada syarikat daripada luar untuk berada dalam bahagian engineering mas. Jadi sangat akhir sekali. Begitu juga dengan seorang lagi chief commercial officer. Saya nak sebut nama pun saya tak tahu ni nak sebut ni. Masa dah cukup. Yang keduanya chief HR officer Claudia Cardena. Empat orang warga asing yang berada pada kedudukan perjawatan yang tinggi dalam MAS yang merupakan syarikat penerbangan negara sedang dikendalikan oleh rakyat asing. Jadi satu yang sangat memalukan, dan saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan kenapa ini boleh berlaku, dan saya mengharapkan pihak kerajaan mengkaji semula dan melantik daripada rakyat Malaysia, cari pasti ada rakyat Malaysia yang berkebolehan lebih daripada empat orang yang saya sebutkan tadi. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Ya, mana